letak tangan kiri pula dekat bahu kiri. Okay, right. Okay, saya nak anda massage. Picit bahu kawan ni ada mana? Perlahan je, perlahan je, perlahan, perlahan, perlahan. Picit saja, jangan buat benda lain ya. Mungkin ada dekat sini tak pernah experience berurut-urut bahu. Anda semua. Ah, hari ini anda merasa. Okey, perlahan-lahan. Okey. Perlahan, okey. Tekan kuat sikit. Tekan kuat sikit. Sikit je. Kuat. Tak payah kurang tak. Eh, jangan kuat sangat. Ha? Alright. Eh, saya ni kuat sikit. Okey. Okey, lagi kuat. Lagi kuat. Okey. Tengok kawan depan ada senawa tak? Tak ada senawa, tak makan lagi kan? Kalau tak senawa, cuba lagi kuat sampai senawa. Dapat tak? Okey, right. Okey, good. Okey, turun tangan. Okey, kita menghadap sana pula.